KPM. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini anda bersama saya, Mohsen Azli, dalam Cergas Bersama Jurulatih. Baiklah, kalau sebelum ni episod sebelum ni kita dah lakukan macam-macam aktiviti menggunakan alatan-alatan yang nampak mudah tapi tak mudah, sakit semua badan ni. Tapi untuk hari ini kita tak tahu apa yang kita akan lakukan. Tapi sebelum itu, apa kata kita kenal dahulu jurulatih kita untuk hari ini. Jom kita kenal. Baiklah, seperti biasa, kita masih ada lagi Coach Paisan bersama kita setia hingga ke episod kali ini. Apa khabar, Coach? Baik, Mohsen, apa khabar? Saya sihat dan juga bersemangat, Coach, untuk aktiviti kita pada hari ini. Kalau saya dah bersemangat, saya mesti nak tanya Coach, apa Coach aktiviti kita yang akan kita lakukan dengan adik-adik hari ini? Okey, untuk aktiviti kita hari ini, kita masih menggunakan TheraBand tapi fokus pada otot abdominal. Saya rasa dekat luar sana memang minatlah sebenarnya macam mana nak kempiskan perut, macam mana nak bagi kekuatan dekat perut, kan? So ini adalah segmen yang dinanti-nantikan. Macam mana nak ada six pack? Six pack tu kena masalah, kena masa. Tapi ini adalah aktiviti basic lah untuk adik-adik di luar sana untuk belajar. Antara aktiviti yang boleh menguatkan otot-otot abdominal kita. Saya pun nak kuatkanlah, Coach. Apa lagi, kita warm up dulu, kita panaskan badan kita dulu dan kemudian kita akan lakukan aktiviti kita untuk hari ini. Boleh, Coach? Boleh. Jom, kita kasi panaskan badan kita. Jom. Okey, adik-adik, Coach nak ingatkan apabila kita melakukan latihan, pastikan kita berada dalam kawasan yang luas dan selamat daripada barang-barang yang akan mengganggu kita ketika latihan. So Coach suggestkan kita melakukan aktiviti yang Coach ajar tadi di atas floor mat, di mana kita tahu kawasan itu terhad untuk kita melakukan aktiviti. So itu adalah aspek keselamatan untuk hari ini. Okey, macam mana adik-adik di rumah? Kalau dah sedia, apa kata kita panaskan badan kita bersama dengan Coach Moh dan Coach Paisan. Jom. Jom. Jom, Coach. Okey. Ambil tempat masing-masing. Yes. Okey, adik-adik di rumah, kita akan bermula dengan jogging dalam masa 30 saat. Okey, ready? And go. Yep. Seperti biasa, bila kita kata warm up, kita nak meningkatkan kadar nadi kita. Lagi-lagi pada sesi pagi ini, kita baru bangun tidur and then kita belum lagi betul-betul panaskan badan. So, let's go. Yes. So, ingat, swingkan tangan, kaki gerak. Up. Let's go. In 5, 4, 3, 2, 1 and stop. Alright. Okay, so next kita akan buat caterpillar. Okay, basically segmen sebelum ni kita dah pernah buat caterpillar tambah dengan side kick, tapi ini basic je. So kita akan buat caterpillar untuk stretching full body. Alright, so simple daripada sisi. So turun all the way to plank position and up again. Alright? Okay. Boleh? Okay. Caterpillar kan, Coach? Yes, caterpillar. Okay. So, kita akan buat 30 saat. Alright? Sebab yang ni memang cepat lah. Kita akan cepat pepeluh. Alright? Okay. And 3, 2, 1 and go. So, bernafas. Yes, good. So, make sure bila turun plank, hold sekejap. Yep. Baru kita bangun. Baru rasa, Coach. Yes, betul. Dapatkan position plank tu straight. Yes. Up. Good job. Keep going. Whoop. Alright, in 3, 2, 1 and stop. Alright. Okay. Okay, so next kita akan back to jogging 30 saat. In 3, 2, 1 and go. Yep. Okay, so Coach hari nak tambahkan intensity sikit. So, kita angkat kaki tinggi sikit. Boleh? Boleh, Coach. Adik-adik dekat rumah pun buat juga.
Yes, buat juga. Kita buat sama-sama. Yep. Up, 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 up. Yes. Good job. So, kita tambahkan intensity ya. Yes. Coach dah rasa dah. Kadar nadi pun dah semakin cepat. In 3, 2, 1 and stop. Alright. Dah mula panas ni, Coach. Memang saya dah start dah. Panas berpeluh kan? Betul, Mo? Okay, so next kita akan buat squat to side reach. Okay? So, normal squat, kita akan reachkan dengan tangan kanan ke kiri. Alright? So, kita akan buat alternate. Okay? Boleh? Boleh, Coach. Okay. In 3, 2, 1 and go. Squat, tangan kanan, reach. Yes. Left. So, you akan rasa stretching dekat back muscle dengan lower limb. So, keep breathing. In 3, 2, 1 and stop. Good job. Okay. So, okay. okay semua. Okay, so pagi ni memanglah ada akan rasa sedikit orang kata mengah orang kata. Sebab apa? Sebab still very very morning. Alright? So kita akan back to jogging for 30 okay. second. In 3, 2, 1 and go. Yep. Let's go, let's go, let's go. So kena terus breathing, jangan tahan nafas, jangan tahan nafas. Yes, good one. Bagus, bagus. Keep going, keep going. Yang mana nak high intense lagi, ha? Boleh ikutlah coach semua tu. Lutut dia tinggi kan? Ha, itu macam high ni lah. Let's go, let's go, let's go. In 3, 2, 1 and stop. Alright. Ha. Aktiviti yang terakhir warm up kita adalah plank. Plank? Yes. 30 saat? Yes, you have to hold for 30 second. Alright, adik-adik. Okay. Kita buat. Jom. Alright, so kita kena turun dalam position elbow plank. Alright, for 30 second. Boleh? Okay, guys. Alright. In 3, 2, 1 and up. Up. Yep. So, make sure kaki buka seluas bahu, ya. So, keep breathing. Alright. So, engagekan core. Make sure badan lurus. And engagekan, contractkan keseluruhan otot tubuh badan so that we can sustain. And stop. Alright. Okay. So, habislah warm up kita hari ini. So, kita akan bersedia untuk core activity kita hari ini. Okey, aktiviti pertama adalah side bend menggunakan TheraBand. Okey, so coach akan tunjuk kita tak menggunakan weight plate dan sebagainya tapi kita menggunakan TheraBand sebagai bebanan kita pada hari ini. Alright, so kita akan pijak TheraBand ni letakkan di bawah tapak kaki. Alright, so kita akan fokuskan pada kanan sahaja dulu. So, bawakan TheraBand ni ke sisi. Kemudian, turun bendkan sedikit ke kanan dan bangun kembali ke posisi permulaan. Straight. Jangan over. Kita nak kembali ke center. Alright? Boleh? Boleh orang belakang? Boleh, coach. Okay. So, 30 second for this activity. In 3, 2, 1 and go. Alright. Good. So, bila kita turun, kita akan rasa resistant daripada TheraBand ini. Okay? So, kembali ke center. Alright. So, bahu kita statik eh. Statik. So, kita menggunakan core kita untuk tarik kembali ke center. Yes. Okay. Keep going. In 3, 2, 1 and stop. Alright. Good job. Okay. So, kita ada masa 30 saat untuk berehat sebelum kita ke aktiviti seterusnya. Okay, so coach akan tunjukkan next activity adalah Russian twist. Okay, so kita kena turun dan masukkan TheraBand ni di atas lutut.
Sebab kita nak letak resistant dekat atas lutut. Actually bukan atas lutut, is otot di otot lower limb, tapi kedudukan di atas lutut. Alright. So, kaki kita akan angkat dan kita akan push out untuk keep this resistant. Alright. So, Russian twist ke sisi badan. Okay? Okay. Alright, boleh? Boleh, guys? Yes. So, make sure bila kaki kita ada TheraBand ni, kita tolak keluar so that kita akan rasa resistant tu daripada, tolakkan daripada TheraBand so that we are working on the lower limb as well. Okay. Okay, okay, Musim betulkan tu, Ben? Betul dulu, eh? Haa. Sekejap, guys. Tak apa, guna yang besar pun boleh, Musim? Boleh juga? Boleh. Okay. So, senang sikit, kan? Okay, guys. Alright. Okay. So, ready? In 3, 2, 1, and go. Yup. So, kaki tu make sure tolak keluar. Kita nak rasa resistant dekat kaki juga. Yeah. So, you akan rasa dekat glute dengan core. Glute tu bahagian mana, guys? Dekat punggung. Okay. Sebab apa? Sebab kita dah letak letak resistant dekat kaki, kan? So, kita kena tahan dalam kedudukan daripada TheraBand. In 3, 2, 1, and stop. Okay. Oh. Sweet it. Yes, sweet it. Okay, so kita akan kembali kepada side band. Tapi di belah kiri. Right, so bila kita cakap kita buat kanan, kita mesti kena balancekan dengan side belah kiri. Yep. Okay. Alright. So kita akan letak TheraBand di bawah tapak kaki kiri. So starting position daripada center. Okay. Alright. So in 3, 2, 1 and go. So bend and up. Yep. So you akan rasa macam kita menggunakan otot di sisi pinggang kita. Yep. Just keep going. So make sure shoulder square. Jangan bongkokkan. Right? Pandang ke hadapan. Okay. Keep going. In 3, 2, 1 and stop. Alright. Good job. Okay, so next coach akan cadangkan menggunakan yang besar so that dia tak akan terlipat. Okay, so next kita akan buat adalah plank to bear. Plank to back. Bear. Bear. Yes, oh, plank bear. To bear. Okay? Okay. Alright. So plank, coach akan tunjukkan high plank dulu. High plank position. Alright, macam ni. Alright, so resistant masih lagi di atas lutut. Kemudian kita pergi kedudukan bear. Macam ni. Okay, alright. Okay, so dalam kedudukan yang lebih selesa lah. So, bila kita bangun, kita akan dapatkan plank punya position. Okay. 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 Okay, adik-adik di rumah boleh ambil tempat yang sesuai. Yes. Alright. Okay. Okay, so kita start dengan plank position dulu. Okay, in 3, 2, 1 and go. Alright, hinge. And bangun. Hinge. Yes. Good job. Keep going. So this one basically is core. Mainly for core. And then as well untuk kaki kita. Yes. Woo. Keep going. Dah rasa dah burn, kan? Betul, coach. Woohoo. Dekat kedua-dua belah kaki dah rasa. Yes. In 3. Okay. 2, 1, and stop. Basically, untuk exercise tadi tu, kita cari stability badan kita sebenarnya. Right? Okay. Coach Mo, okay? Okay. Sebab tak dengar suara Coach Mo dah tadi. Dia diam je. Okay, so next, will be standing oblique. Alright, CC. So, kita akan menggunakan TheraBand letak di kedua-dua belah kaki. Yes, belah kanan kaki. Kanan dan juga kiri. Yes. Okay, thank you Musin. Dah penat nak bagi tahu nak cakap. Okay, so dua-dua kat situ. So tangan kita akan start dengan kanan. Kanan dulu sebab kita akan buat alternate. Alright. So tangan kanan kita akan naik touch sebab kiri.
right? Okay. So, dua-dua untuk oblik kita punya otot. Bentuk X. Ataupun sisi sini. Alright, boleh? Okay, coach. So, tangan kita akan ready dekat belakang telinga. 30 saat. Yap, 30 saat. In 3, 2, 1, and go. Yes. Bawakan, sentuh. Kalau boleh sentuh lutut dengan elbow. Yes. Knee to elbow. Yep. Keep going. Woo. Alright. Come on. In 5 seconds. Come on. Come on, Hussein. Come on more. And stop. Inilah kita rasa, coach. Bahagian hamstring terutamanya, betul, coach? Okey, jom kita minum dulu. Okey, itu yang saya nak dengar, coach. Kita minum dulu, adik-adik. So, adik-adik pastikan sediakan air di sebelah. So, bila-bila saja adik boleh je capai dan minum, okey? Keep refill. Tak perlu nak tunggu habis baru minum, coach, kan? Yes, boleh je. Bila-bila sahaja boleh minum. Kan? Okay. So, next one will be bicycle move. Alright, bicycle move. Dua theraband. Letak di kedua-dua belah kaki. Alright? Okay. So, permulaan dia, kita turun. Turun ke bawah. And then, naikkan sedikit dan kaki kita keeps parallel. Macam kita pedal bicycle, kan? Macam tu je. Okay. Tapi badan kita slightly naikkan sedikit. Yes, naikkan sedikit. Tapi kalau untuk permulaan beginner, boleh je just baringkan. So you just angkat kepala sedikit so that you can rasa you punya you contractkan otot you. Alright? Di bahagian perut. Yeah, di bahagian perut. So yang mana yang lebih advice dia akan kedudukan 45 darjah on hold like that. Alright? Boleh? Okay, boleh. Okay, kita tengoklah siapa yang lagi okay antara Musi dengan Mo. Okay? Alright, so ready? Okay. Okay, ready. And go. 30 saat. Yes. So, tangan letak di sisi dan rehatkan. Yep. So, make sure breathing. Yes, good job. Keep going. So, kita fokuskan sebenarnya actually ketahanan perut kita dalam exercise ni. Yep. Keep going, keep going. In 5 seconds. In 3, 2, 1. And stop. Siapa nak perut leper, inilah dia otot. Okay, exercise lah yang perlu dilakukan. Saya buat hari-hari. Alright, so next dan aktiviti yang terakhir adalah alternate knee crunch. Alright, so kita masih menggunakan theraband dan letakkan theraband di kedua-dua belah kaki. Cuma kali ini, kita boleh sentuh lantai, sentuhkan kaki kita di floor mat. Okay? So, coach akan tunjuk. So, alternate crunch ni biasa kita akan relatekan dengan opposite side lah. Maksudnya, kaki kanan, tangan kiri. Okay? So, coach akan tunjukkan. So, bila kaki kiri naik, tangan kanan akan touch. Bersilang lah. Yes, bersilang. So, badan boleh kembali ke kedudukan asal. Kemudian, bangun. Crunch. Crunch. And down. Okey? Boleh? Okey. Jom kita cuba, adik-adik. Boleh. Mesti boleh buat. Okey. Dalam masa 30 saat. 3, 2, 1, and go. Yes. Up, up, up. Siku touch dengan lutut. Yes, keep going, keep going. So, teruskan bernafas. Okay, halfway dah. Okay, 5 seconds to go. Keep going, keep going. In 3, 2, 1, and stop. Well done, adik-adik. Well done, dua-dua more. Untuk set pertama, 7 aktiviti kita. Okey, adik-adik, macam mana? Rasa tak sakit dekat bahagian yang kita tumpu untuk buat?
kalau rasa sakit, maksudnya kita lakukan dengan betul. Dan sekarang ni kita nak sejukkan badan kita ataupun cooling down. Jom, Coach Peksan. Okey. Alright. Alright, thank you Abang Musin. So sekarang ni kita tibalah waktu untuk warming down, okay? So Coach lebih suka sebut stretch down lah sebab kita akan meregangkan otot-otot yang tadi kita kerjakan. Dan sekarang ni kita nak regangkan kembali untuk back to normal, alright? Okay. So the first one is spinal twist. Kita akan fokus hold 30 second on the right side dulu. Okay, so tengok tengok position dulu. Okay, so kita akan buat kanan. So, apa yang coach nak buat, kaki kiri straight. Kita akan bawakan kaki kanan, bend ke kiri dan straightkan tangan. Okay? Okay, so kita akan hold for 30 second on this side. Kemudian kita akan change side. Alright, boleh? Okay, boleh. Alright. So, in 3, 2, 1 and go. So, bawa. And hold. Okay, tarik nafas. So tenang, tarik nafas. Sebab coach memang suka kalau kita warm down memang macam coach share sebelum ni lah kan. Suka dalam keadaan baring. Tapi at the same time kita dapat meregangkan otot kita. 3, 2, 1 and stop. Alright, so kita akan straight away change to kiri. Okay. Alright. In 3, 2, 1 and go. Okay. So, bila tengah warm down ni, tarik nafas. Kita fokuskan untuk merelaxkan otot kita. Dah mula slowly rasa lega sikit, Coach. Ya, yeah, betul. Kalau nak lagi rasa tenang, boleh je tutup mata. Jangan tidur. Jangan tidur. Sebab belum habis lagi. Yes. 3, 2, 1 and stop. Okay. Okay. So the last one, 30 second. Coach nak adik-adik bawakan kedua-dua lutut. Rapatkan ke dada dan peluk. Ha. Macam reward lah. Kita pelukkan diri kita so that kita punya back muscle, lower back muscle kita dapat relax dan flat dekat atas floor mat. Alright. In 3, 2, 1 and go. So coach tekan dekat sini, terus bernafas, tenangkan. Kita bagi supply oksigen kepada otot-otot kita untuk kembali ke bentuk asal. Dalam keadaan relax. In 3, 2, 1 and stop. Alright. Okay. Lega, Coach? Yes. Rasa tenang. Sebab memang Coach suka kalau bila warm down, kita selain daripada kita nak regangkan otot-otot kita, Coach pun suka nak relaxkan kembali minda kita setelah kita menjalani latihan yang intensity. Alright? So, habislah segmen kita hari ini. Baiklah adik-adik. Ha, macam mana? Rasa tak rasa? Kalau rasa bagus, maksudnya kita buat dengan betul. Betul, Coach Peksan? Betul. Ha, kita dah buat, kita dah sejukkan badan kita, kita dah lakukan banyak sangat aktiviti hari ini. Ha, Coach, silakan Coach rumusan untuk hari ini. Okey, Musin. Untuk exercise tadi kita buat, kita fokus pada core kan. Actually, core ni sangat penting sebenarnya untuk kita punya tubuh badan. Sebab apa? Selalunya kita tengok orang akan build up upper body dengan lower body. Tapi seringkalilah orang akan lupa pasal core. Sebenarnya core ni very important. Dia connection kepada upper body kita dengan lower body. Kalau core kita tak stable, macam mana kita nak angkat berat untuk upper body kita? Betul. Benda tu akan struggle lah. Sangat penting sebenarnya. Yes, sangat untuk penting. Membantu otot-otot lain juga bekerja. Betul, Coach? Yes, betul. Okey, itulah untuk hari ini. Terima kasih Coach Moh. Terima kasih Coach Peksan. Kita akan jumpa lagi dalam episod seterusnya dalam Cergas bersama Jurulatih. Ingat, jaga diri, teruskan cergas. Bye-bye!
M.